Hello, assalamualaikum semua. Anda sedang menyaksikan Motif Viral bersama saya, Syah Maina. Saya Izman Huzi. Saya Feng Azwan. Dan saya Batu Buruk. Di mana kami? Merunggai perangai beli anda. Guess dekat sebelah kita ni, satu hari aku letak dekat aku punya Instagram. Okey, siapa yang korang nak panggil dekat dalam Motif Viral? Sebelah kita ni adalah paling ramai sekali orang minta dia nak muncul dalam Motif Viral. Paling banyak undian untuk berada dalam set kami. Evan Rizwan adalah anak muda dengan lebih 250,000 followers di Instagram. Tidak terhenti di situ. Dengan followers yang tinggi, Evan menggunakan peluang ini untuk berniaga dengan membuat produk sendiri seperti pakaian dan kosmetik serta video-video iklan berbayar untuk mempromosikan lokasi menarik di Terengganu khususnya. Bukan sekadar viral kosong, kita bersama dengan Evan sekarang untuk belajar serba sedikit dari usahawan muda ini. Kalau tak silap saya, adakah Instagram awak yang awak buat review tudung juga? Ada dulu. Ya, dia buat review tudung juga, dia pakai tudung tu. Banyak artis Nolofa, Mama Embo bagi tudung kat saya suruh promote. Mengapa awak beritahu cara pemakaian tudung yang elok? Ada orang ajar awak ke, memang tahu sendiri ke? Muka saya dah cantik ke. Selain daripada tudung, apa lagi awak buat lepas tu? Lepas tu saya tak promote dah barang, produk tak. Saya buat makan-makan ganu. Maknanya review lah. IG dengan Facebook saya akan upload. Kiranya itu yang tempat makan. Saya viralkan punya tempat-tempat makan. Itu you punya effort sendiri. Sendiri. Memang tak ada bayaran daripada. Ada juga. Ada. Cantik tak? Mestilah cantik. Okeylah. Dia gerak-gerak kening pula. Mahal ke nak bayar awak? 1K. 1K. Satu saya akan upload dekat Facebook dengan IG sebab Facebook saya pun ramai juga pengikut. Okeylah. Memang sekarang ni Terengganu je lah maksudnya. Saya sekarang ni nak bangunkan Terengganu. Baguslah. Vision tu bagus. Dan kami doakan Evan semoga berjaya dalam visi tersebut. Ya, amin. Itu semua awak press, awak sedar followers awak tu dia siapa orang-orangnya? Kebanyakan majoritinya orang negeri saya lah, orang Terengganu. Sama. Supportif lah. Dekat Terengganu tu orang kenal lah. Famous dekat Terengganu? Boleh lah. Okay, apa bakat you yang buat orang macam suka dekat you? Apa benda? Diri sendiri kot. Cara percakapan Terengganu tu bersungguh-sungguh. Maknanya, macam dok fake lah. So, fans you banyak from Terengganu lah. Of course, yang memahami bahasa. Okay, Terengganu. Lepas tu, adakah mereka pelajar-pelajar ataupun mak-mak pelajar ataupun macam mana? Banyak mak. Sebab mak cakap, bila saya jumpa je kat event-event, dia cakap, anak saya minat sangat awak. Sebelum tidur, tengok semua video awak. Siapa dah ingat mak kan, no? Tu ada faham. Mak semua kita ingat. Kenapa kita macam debat sambal? Doa. Sambal tu rancangan debat juga tu. Terus sebelum buat video benda-benda ni, sebelum tu mau kerja benda? Belajar saja kan? Belajar Insya-Allah, UiT Insya-Allah. Belajar UiT Insya-Allah. Kos lakonan guys. Lakonan. Manalah. Macam berlakon ambil pakai tudung segala jadi perempuan sebab kesan. Kalau awak nak berlakon lah, nak bawa watak apa? Kalau diberi peluang, awak nak watak jahat ke, gangster ke? Anak yang macam kena pukul ke? Wah, kelas! Jadi orang putih lah. Anak tinggi. Cinta-cinta yang sedih-sedih lah. Kesan family. Tak mahu cinta-cinta ni bosong. Jadi sinetron lah. Cuba lakonkan. Okay. Kena pukul. Ping pukul. And action. Buat apa Rizal pun merah semua ni? Nak ada benda ni pun. Ayah. Apa? Ayah dah atur aku nak bagi pergi sekolah. Nak bagi pergi tuition tu. Suruh kerja tangguh ayah nak buat gana. Kita kena tangguh ayah. Nangis ayah pun. Kenapa kita macam debat sambal? Sebelum buat video benda-benda ni, sebelum tu mau kerja benda?
Belajar. Belajar. Belajar sajalah. Ha, belajar Sya'alang, you attend Sya'alang. Belajar you attend Sya'alang. Kos lakonan, guys. Oh, lakonan. Patutlah. Macam berlakon ambil pakai tudung segala jadi perempuan sebab kesan. Kalau awak nak berlakon lah, nak bawa watak apa? Kalau diberi peluang, awak nak watak jahat ke, gangster ke? Anak yang macam kena pukul ke? Oh. Wah, kelas! Oh, jadi orang putih lah. Anak tiri. Anak itu you punya effort sendiri. Sendiri. Memang tak ada bayaran daripada... Ada juga. Ada. Cantik tak? Mestilah cantik. Okeylah. Dia gerak-gerak kening pula. Mahal ke nak bayar awak? 1K. Saya akan upload dekat Facebook dengan IG sebab Facebook saya pun ramai juga pengikut. Okeylah. Memang sekarang ni Terengganu je lah maksudnya. Saya sekarang ni nak bangunkan Terengganu. Baguslah. Vision tu bagus. Dan kami doakan Evan semoga berjaya dalam visi tersebut. Ya, amin. Itu semua awak pras, awak sedar follower-follower awak tu dia siapa orang-orangnya? Kebanyakan majoritinya orang negeri saya. Kasih menarik di Terengganu khususnya. Bukan sekadar viral kosong. Kita bersama dengan Evan sekarang untuk belajar serba sedikit dari usahawan muda ini. Kalau tak silap saya, adakah Instagram awak yang awak buat review tudung juga? Ada dulu. Ya, dia buat review tudung juga. Dia pakai tudung tu. Banyak artis Nolofa, Imam Embo bagi tudung kat saya suruh promote. Mengapa awak beritahu cara pemakaian tudung yang elok? Ada orang ajar awak ke? Memang tahu sendiri ke? Muka saya dah cantik kot. Daripada tudung, apa lagi awak buat lepas tu? Lepas tu saya tak promote dah barang, produk tak. Saya buat makan-makan ganu. Maknanya review lah. IG dengan Facebook saya akan upload. Kiranya itu yang review tempat makan. Saya viralkan punya tempat-tempat makan. Hello, assalamualaikum semua. Anda sedang menyaksikan Motif Viral bersama saya, Syah Mainah. Saya Isman Huzi. Saya Peng Azwan. Dan saya Batu Buruk. Di mana? Di mana Batu Buruk kan? Di mana kami? Merunggai-perunggai pilih anda. Guest dekat sebelah kita ni, satu hari aku letak dekat aku punya Instagram. Okey, siapa yang korang nak panggil dekat dalam Motif Viral? Sebelah kita ni adalah paling ramai sekali orang minta dia nak muncul dalam Motif Viral. Paling banyak undian untuk berada dalam set kami. Evan Rizwan adalah anak muda dengan lebih 250,000 followers di Instagram. Tidak terhenti di situ. Dengan followers yang tinggi, Evan menggunakan peluang ini untuk berniaga dengan membuat produk sendiri seperti pakaian dan kosmetik serta video-video iklan berbayar untuk mempromosikan lokal lah, orang Terengganu. Sama. Supportif lah. Dekat Terengganu tu orang kenal lah. Masa kat Terengganu? Boleh lah. Okay, apa bakat you yang buat orang macam suka dekat you? Apa benda? Diri sendiri kot. Cara percakapan Terengganu tu bersungguh-sungguh. Maksudnya macam dia rasa. Fans you banyak from Terengganu lah. Of course, yang memahami rasa. Okey, Terengganu. Lepas tu adakah mereka pelajar-pelajar ataupun mak-mak pelajar ataupun macam ni? Banyak mak. Sebab mak cakap, bila saya jumpa je kat event-event, dia cakap, anak saya minat sangat awak. Sebelum tidur, tengok semua video awak. Siapa dah ingat mak kan, no? Tu ada apa? Mak semua itu. Mak. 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 Mak.